see in our book, textbook. Hukum indeks. Pendaraban nombor dalam bentuk indeks yang diulang-ulang. That means 2 kuasa 3 and 2 kuasa 4 actually has the same base. Asas yang sama. Tengok, 2 dengan 2. Bila asasnya sama, kita boleh kumpulkan semula dan jadikannya tambah. 3 tambah 4, 7. The contoh is actually to help you to understand. But the basic concept is A to the power of N darab dengan A to the power of N, maka hasilnya ialah A kuasa M tambah N. Darab tu dipindahkan jadi kuasa mesti tambah. If it's darab, dia jadi tambah kuasanya. So see this second one, asasnya 3. This one AA, so alphabet mesti sama. So if B power X darab dengan B power Y, so it is equals to B power X plus Y. B kuasa X darab dengan B kuasa Y, maka ia adalah sama dengan B kuasa X tambah Y. So in this case, 3 kuasa 2 maksudnya 3 darab 3. 3 faktor, 3 kuasa 3 sama maksudnya 3 darab 3 darab 3. Misalnya, let me show you here. 3 power 2 means 3 times 3. 3 power 3 means 3 times 3 times 3. So all together you have 1, 2, 3, 4, 5. So that's why it's 3 power 5. So in short, it's actually 3 power 2 plus with 3 power 3 is equals to 3 power 5. Okay, that is what you call as the first law. Ini pun sama. So in this case, we are going to do some questions. Okay. Tengok soalan. Permudahkan. Contoh 6. Contoh 6 is 7 to the power of 2 times by 7 to the power of 3. 7 kuasa 2 darab dengan 7 kuasa 3. Saya buat pendaraban berulang dulu ya. 7 kuasa 2 maksudnya 7 darab 7. And then 7 kuasa 3 maksudnya 7 darab 7 darab 7. So 3 times the same number. Altogether you have 7 to the power of 5. So sebenarnya yang ni ialah 7 power 2 plus 3 equals to 7 power 5. Kita nak hanya ringkaskan. Please understand the word ringkaskan. Bukannya misalnya ringkaskan. Ringkaskan means you only simplify. You don't write the value. Dia bukan nilaikan, ada beza. Okay. Kita habiskan contoh ni dulu sebelum saya bagi break ya. 0.2 power 2 times 0.2 power 4 times 0.2 power 5 is equal to, dah tahu asasnya sama. Macam mana nak tahu asasnya sama? Inilah 0.2, 0.2, 0.2. So that is called the base. Bila asasnya sama,
dan dia didarab antara satu sama lain, maka indeksnya tu kita boleh tambah-tambahkan je. So you will get 0.2 to the power of 11. Okay? Nampak ke tak nampak ni? Nampak. Okay. So kita tak ada masalah kat situ kan? Let me see. Kita pilih. Okay, tengok permudahkan setiap yang berikut. I'm in Jamboard page 7 ya. See the first question there. Number 1A. 3 power 2 times by 3 times by 3 power 4. 3 kuasa 2 tambah, darab 3 kuasa 4. So what is your answer there? Please write somebody. Jangan orang yang sama je. Kesianlah Amy tu. Soraya? Sonika ada, Suraya ada, Mustaqim je tak ada dalam Jamboard. Suchita? Suchita? Come here. Some of them can get this. Teacher, I many things. Dah, tak ada orang yang jadi buatnya. Suraya or Sonika, how to do? Suraya or Sonika, please answer me. How to do? Three to the power of 2 plus 4. 2 plus 4. Tengah-tengah tu ada satu. Okay, let's see is this answer correct or not. Kita semak bawah sini. I'm going to check with you guys also ya, because I want to know what you're doing. 3 power 2 means 3 darab 3. Lepas tu ada darab di sini, ada darab di sini. Kejap. Yang kedua ni 3 ni ada satu je, 3. Yang satu lagi ada 1, 2, 3, 4. There are 4 trees there because it's power 4. So altogether how many trees there? 7. 7. So is the answer correct? No. What is missing? 1. You must have the number 1 plus 4. Because kalau tak ada nombor kuasanya, maka kuasanya ialah 1. Please get that ya. You must know that when there's no power, it is power 1. Alright. Okay, next question. Jamboard 8. Question B. 0.4, 0.4. Okay. B ya. Negative 0.4 power 4. Ni semua teacher terpaksa ikut buku teks ni sebab
buku awak tu belum sampai lagi ke sekolah. Biasanya supplier tu akan datang lah ya, so we'll see. Okay, now who wants to try the B question? You can use Jamboard 8. Jamboard 9, I'm going to do C. 4/7 times by 4/7 power 3 times by 4/7 power 5. When you finish all these questions that I'm giving you now, then only I'm going to let you go for your prayers. So please, tolong cooperate. 4m squared times by 1/2m power 3 times by -3 m power 4. Okey, ada soalan di muka surat 10, 9 dan muka surat 8. Okey, ada 4 orang dalam Jamboard ni. Seorang pilih satu Jamboard. Okey, saya bagi satu lagi soalan di muka surat 11. Tolong tulis nama lepas buat kat situ. Siapa yang buat? N power 6 times by 4/25, n power 2 times by 5/4, n power 3 times by n. Okay, the 4 questions on 4 Jamboards. So please try now and don't forget, leave your name there for me to know who is doing it. Siapa jawab soalan di muka surat 9, please write your name. Muka surat 8 belum ada. Cepat, cepat. Apa cerita ni semua ni? Amy dah, okay. Soalan E belum, soalan F belum. Ni soalan C ke tadi? Okay, ni soalan C.
Can I know who's answering the first question? Soalan B ni. Asal nak tulis balik? Tak payah tulis balik. Terus kuasanya tambah. Negatif dah lah, tak ada. Bagaimana where's your negative? Question on page 8. Who is answering Jamboard page 8? Please take note. You don't have your negative there and I don't want you to do as a repeated multiplication. I only want you to use the law, the index law. Gunakan hukum indeks yang memberikan awak tambah kuasa dia. Cuba tengok muka surat 7 kalau tak boleh nak ingat. You can always turn back. Okay, we see 7 page. Okay, teacher tak nak yang ni. Okay, I don't want this method. I only want this method. Lepas tu ni kena tambah jadikannya betul. 3 power 7. Tambahkan indeks. Muka surat 5, 6, 9 tu betul. Muka surat 10 tak ada jawapan, 11 tak ada jawapan. Okay, teacher tinggalkan korang untuk jawab dulu 10 minit. 10 minit, sebelum 10 minit tolong balik sini lepas solat. Boleh? Tak jawab juga. Aduhai. You go for a break for 10 minutes and then you come back. 10 minutes is too long, I think 5 minutes is enough. Cukup tak 5 minit untuk solat? Tak cukup. Cukup ke tak cukup?
Alright, I can see that most of you have finished the work. Alah, teacher tak stop recording tadi. Tak apalah. Okay, what you see here is that, tengok muka surat Jamboard kita, muka surat 8 semula. Okay, yang penting yang kamu kena beri perhatian ialah kuasa dia. Jika tak ada kuasa, sendiri letak nombor 1. And then, boleh diringkaskan jadi 4 tambah 3 tambah 1. Dapatlah negatif 0.4, tu ialah asas. Power 8. Yang ni dipanggil asas. The base. Okay, thank you Suraya. Very good job. Next question. Amy buatnya. Okay, these are all numbers. So here you have 1, 3, 5. So 1 plus 3 plus 5, you get 9. 4 over 7, power 9. Very good job, Amy. Thank you so much. Okay, tengok Jamboard muka surat 10. 4M kuasa 2 times by 1/2M kuasa 3 times by negatif 3. Okay, ini kita dah belajar hari tu. Nombor-nombor itu perlu dikumpul semula. I'm not talking about the index, I'm talking about the numbers. 4 yang tak ada kuasa ni. Half, negative 3. So kita ambil nombor tersebut dan kita darabkan secara berasingan. And then kita ambil hurufnya dan kita darabkan secara berasingan. And then kita tengok indeks dia. Indeksnya ialah 2, 3 and 4. So now 4 times 1 over 2 times negative 3, you get negative 6. M to the power of 2 plus power 3 plus power 4 tu, you will get M power 9. So very good job, Sonika. Thank you so much. Okay, last question. Amy buat. Mustaqim tak buat mana-mana. Mustaqim tak join lagi Jamboard ya. Alright. And dia dah bulatkan nombor-nombor yang ada pecahan 4 over 5 times 5 over 4 and then n power 6, power 2, power 1. Oh, I forgot power 3. Okay, power 3. So you have 4 over 25 darab dengan 5/4, maka dapatlah 1/5 n kuasa 12. Very good job. Amy, thank you so much. Okay. Now, I want to ask you a question. Is there anyone having problems some more about this? Ada tak? Tak ada. Jika tak ada, teacher nak pergi satu langkah ahead of this ya. Langkah seterusnya ialah 4 kuasa 3 darab dengan 7 kuasa 2 darab dengan 4 kuasa 2. Teruknya 4 kita. 4 kuasa 2 darab dengan 7 kuasa. Darab dengan 7 cukup. Darab dengan 4 kuasa 3. Okay, jika kamu lihat soalan-soalan sebelumnya, nemunya mempunyai asas yang sama. Tapi yang ni, dia ada 4, ada 7, ada 4, ada 7, ada 4. So, untuk kumpulkan semula, kamu perlu beri perhatian kepada asasnya. Semua yang asas sama boleh dikumpul semula. Jadi, dia akan jadi 4 kuasa 3 darab 4 kuasa 2
darab 4/3. Darab lagi nombor yang lain which has a different base, which is 7. 7 is another base. So we add there 7 power 2 times by 7 power 1. 1 ni kita tambah sendiri. Now you see, they are grouping together. This one group together, this one group together. Then we solve it lah macam biasa. 4/3. So jadi 4/3 tambah 2 tambah 3. Darab 7/2 tambah 1. Yang ni boleh diselesaikan sebagai 4/8 darab 7/3. Okay, dia masih tak boleh diselesaikan lagi. Cuma kalau guna calculator, kamu akan dapat nilai. But question never say nilaikan. Question says ringkaskan, simplify. When you simplify, so that is your final answer. Okay, ada soalan tak kat situ? Saya ulang satu lagi soalan. Saya buat contoh 2. Tengok muka surat 13 Jamboard. Okay, 3 power 2 times by 2 power 5 times by 3 power 8 times by 2. In this case, 3 and 3 goes together. 2 and 2 goes together. Kita sendiri letak power 1 there. You have to put it yourself. And then we group them together. 3 power 2 times by 3 power 8 times by 2 power 5 times by 2 power 1. Then kita settle. 3 kuasa 10. 10. Kalau nak buat langkah, boleh buat langkah dulu. 2 tambah 8 darab dengan 2 kuasa 5 tambah 1. So you get 3 power 10 as what Amy says just now times by 2 power 6. 6. Ini baru namanya ringkaskan. Jangan confuse ringkaskan, nilaikan. Ni ringkaskan, simplify. Simplify means you kecilkan sahaja, ringkaskan. Kalau nilaikan or find the value, then you mesti tekan calculator, cari jawapan. Okay, setakat tu ada masalah ke? Tak. Ada? Tak ada. Okay, sekarang teacher nak bagi soalan. Sebab tu teacher tanya. So muka surat 14. Tengok ni, kita tengok. Soalan. Ringkaskan setiap yang berikut yang mempunyai nilai-nilai yang lain. Ya. Tengok contoh di situ. M kuasa 3. M kuasa 4. Dapatlah M kuasa 7. N kuasa 2. N kuasa 5. Dapatlah N kuasa 7. Tak perlu banyak langkah jika kamu dah pandai. Another one which I'm going to do is D. Tengok D. Negatif M kuasa 4 darab 3M. 2N kuasa 5. 1/4 N kuasa 2. This one must be very careful. You can take all the numbers and put outside. Tengok, negatif 1, 2, 3, 1/4. Datang dari mana negatif 1 ni? Negatif 1 ni datangnya daripada negatif 1 darab M kuasa 4. Tengok peringatan kat sini. Negatif A kuasa N tidak sama dengan kurungan negatif A kuasa N. That means if your negative is
outside and not in the brackets, they are not equal. Example, they give you down there, negative 3 squared, negative 3 kuasa 2 is not equal to, tidak sama dengan negatif 3 kuasa 2 dalam kurungan. So, dalam erti kata lain, negatif 9 tidak sama dengan 9. So, you must have the negative. Now, let's see our next work. Nyatakan dalam bentuk indeks yang paling ringkas. Ada 4 soalan, so saya akan guna 4 orang lagi kat sini. Tapi Jamboard ada 3 orang je. Macam mana ni? Okay, first question. A, 5 power 4 times by 9 power 3 times by 5 times by 9 power 2. Siapa cepat dia chop soalan. Macam itulah. Saya tak paksa mana-mana. Awak boleh chop soalan dengan menulis nombor, nama awak kat situ. Times 1.2 power 3 times by 0.4 times by 1.2 power 5 times by 1.2. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Next, page Jamboard. C. 12x power 5 times by y power 3 times by 1 over 2x times by 2 over 3y power 4. And then the last Jamboard is 17. Negative 2k power 5 times by p power 6 times by 1 over 4 p power 5 times by 3k. Okay, 4 orang ada dalam Jamboard, 4 orang boleh cuba 4 soalan. Tak ada yang booking ke? Aduh, soalan 1 di muka surat 14 Jamboard. Boleh booking, boleh jawab.
Cepat, cepat, cepat. Mana B tak ada orang jawab? C tak ada orang jawab. D ada orang jawab. Okey. A dah jawab, D dah jawab. B, C tengah-tengah tu tak ada orang. Yang join Jamboard tu jawablah cepat. Cepat, cepat, cepat. Jom pergi hiking, jogging hari ni. Suraya nak buat yang mana satu Suraya? B tapi tak boleh. Kenapa? Tak boleh nak tulis, teacher. Okey, awak cakap teacher tulis. Okey, sebut. 0.4 dalam kurungan kuasa 2 Okey. darab 0.4 Kuasa berapa ni? sekejap. Kuasa 1 Very good house. Very good lah you. Dah semakin pandai dah Suraya. Okey, sama. Darab. darab 1.2 kuasa 3 Sama. darab 1.2 kuasa 5 Darab lagi. darab 1.2 kuasa 1 Tengok dah pandai dah Suraya. Okey, next. 0.4 0.4 2 tambah 1 2 tambah 1. Okey, darab 1.2 1.2 darab 10 kuasa. Kuasa berapa? kuasa 3 tambah 5 tambah 1 Okey, lagi? 0.4 kuasa 3 0.4 kurungan kuasa 3 darab 1.2 kuasa 9 1.2 kuasa 9. Very good. I'm proud of you. Okay, good go. Now, let's see. A sudah Thank you, siap. teacher. Welcome. Sonika dah siap. Okay. Suraya. Okay, I write here Suraya. Suraya dah siap. Ni Amy tengah buat. Amy dah jawab. Ni siapa jawab ni C ni? Siapa yang tengah jawab C? Amy ke? Yes. Mana Mustaqim? Kenapa Mustaqim tak nak jawab ya? I don't know. At least kalau mic tak berfungsi, Jamboard boleh join. No hal lah, Jamboard tu kan small matter. His mother also tak respond.
Okay, dah. Alright, kita tengok jawapannya. We go back to page 14. Page 14, Sonika have done us the job. Let's see. 5 dia dah letak power 1, 5 power 4, 5 power 1 plus 1, 9 plus 3, 5 power 5 and 9 power 5. Okay, very good. Sonika? Ada ke tak ada budak ni pun? Sonika, good job. Thank you, teacher. Okay. Suraya, tadi teacher dah buat untuk Suraya. Dia cakap, teacher tulis ya. So it's still Suraya's work, not my work. Ini 0.4, kuasa 2, kuasa 1. Kuasa 1 kat sini. So tambah kuasa 3, 1.9. 3 plus 5 plus 1. So you get 9 there. Okay. Very good, Suraya. Okay. Next, Amy. Amy, yang ni soalan dia lain sikit ya. Sebab apa lain? Sebab dia ada nombor di depan. 12 darab 1/2 darab 2/3. So si Amy dah kumpulkan semula 12 darab 1/2 darab 2/3. What you do, you can use your calculator. No need to worry about the numbers. So you just take the number and you type times by your calculator and you will get the answer. 1, 2, 12 by 3, 4. 4 is the correct answer. Lepas tu X dia. X dia ialah 5. 5 tambah 1 kat sini. So 6. Okay. Y-nya ialah 3 tambah 4 jadi 7. So it's the correct answer. Thank you, Amy. Very good job done. Amy, are you there? Yes. Okay. Soalan D. Soalan D dia dah bulatkan -2 times 1/4 times 3. Okay. Bila kamu selesaikan guna calculator, kamu akan dapat -3/2. That's the correct answer. K power 5 tambah power 1. Ni power 1 ya. Oh, revert. Hold on. Sekejap. Bila kamu pelajar yang tulis, saya kena revert kadang-kadang. Okay, this one is 1. Sebab dia tak guna MOE. 5 tambah 1 jadi 6. Okay. And then for 11, P ialah 5 plus 6 plus 5, 11. Very good. So far, all the answers are correct. So teacher rasa memang tak ada masalah kan untuk hukum indeks yang pertama tu? Tak ada. Tak ada. Okay, kita pergi kepada hukum indeks yang kedua. Let's go to page 18. Hukum indeks yang kedua ialah bahagi. Bila kita bahagi, tengok apa akan terjadi. Bahagi akan menyebabkan kita potong, maka tinggal. Kita buat satu contoh kat sini. Contohnya 4 kuasa, tak dalam 4, bawah tu dah ada 4. Okey. Kita guna 3 kuasa 4 bahagi dengan 3. Okay, bahagi means automatic kamu kena tahu dia adalah dalam bentuk pecahan. It's in the form of a fraction, divide. So you see 3 power 4 means tulis 3 tu berapa kali? 4. 4 kali. And then yang kat bawah denominator dia tak ada kuasa, dia kuasa 1 je. So sekali je. Lepas tu kita kena bijak potong. 1 ni potong dengan ni 1. So tinggallah 1, 2, 3. So 3 kuasa 3. Ini pun soalannya adalah biasanya dalam bentuk ringkaskan. So tak payah cari nilai.
Okay, jom tengok contoh kat bawah tu. 4 kuasa 5 bahagi 4 kuasa 2. Kita tulis 1 kali, 2, 3, 4. 5 kali, bawah ialah 2 kali. Lepas tu potong. Tinggallah 4 kuasa 3. 2 kuasa 6 bahagi 2 kuasa 2. Dapat 2 kuasa 4. Sebab 6, lepas tu kita potong 2 kat bawah. Yang ketiga, 3 kuasa 5 negatif bahagi negatif 3 kuasa 3. Walaupun negatif, kita masih tulis dalam negatif-negatif, tiada masalah. So dapat 3 kuasa 2, negatif 3 kuasa 2. Apakah perkaitan antara pembahagian nombor dalam bentuk indeks dengan pendaraban berulang? Dia sama je kan? Pembahagian nombor ni kita buat dalam bentuk pendaraban berulang. Maksudnya macam kalau 2 kuasa 3, kita tulis 2 darab 2 darab 2. Ini pendaraban berulang. Kalau kita bahagi dengan 2 kuasa 2, yang bawah ni ialah 2 darab 2. Takut tak nampak pula. Kejap, teacher padam yang kat sini. Teacher cuma nak kamu faham maksud ayat dia kat sini. Ayat dia yang ni. Apa kaitan? Okay, so saya buat yang ni kat sini. 2 kuasa 3 maksudnya 2 darab 2 darab 2. Ini dipanggil pendaraban berulang. Repeated multiplication. And then let's say I have 2 power 2 there. So 2 power 2 is 2 times 2. It's also repeated multiplication. But if I change it to divide. Bila saya tukar ni jadi divide. Macam ni. Maka ia jadi pembahagian. Pembahagian itu hasilnya adalah daripada pendaraban. So you get the division from the multiplication. Then you eliminate. 1, 2. So tinggallah jawapan 2 sahaja. Yang ni kita tak tulis 2 kuasa 1 ya. Ingat, dia 2 sahaja. Tak boleh tulis 2 kuasa 1. Okay, now let's see some questions before we call it off. Let's see, ringkaskan. Tengok contoh. Contoh 1. A ni. 5 power 4 divide by 5 power 2. Ini yang kita akan apply. Kalau darab A power M times by A power N, darab maka nombornya menjadi semakin besar. So what we do, we plus. Bahagi akan membuatkan nombor menjadi semakin kecil. Bahagi dengan A power N, maka kita tolak. Itu je cara nak ingat. Cara nak ingat ialah darab nombor jadi besar maka kita tambah. Bahagi nombor jadi kecil maka kita tolak. Okay. Now see the examples given. 5 power 4, 5 power 2. So take the 4 and then minus with your 2 and you get 5 power 2. Kenapa kita tak selesaikan? Sebab dia kata ringkaskan. Simplify. Kesian budak tu nanti tertinggal soalannya. Sonika, are you okay if I don't open the textbook? Okay, teacher. Because the questions are all the same. Yeah? Okay, teacher. Okay. Let's see here. All right, here, we are here. Okay, the same thing. Simplify. The word is simplify. But the concept is all the same. No need to worry. Okay. All right. Sini bahagi-bahagi. Bahagi-bahagi ni dia 2 kali bahagi. So kita tolak-tolak. See here. Bahagi-bahagi dia jadi 2 kali. Tolak-tolak. The minute you bahagi, you tolak. The minute you darab, you tambah. Yang ni pun sama. Oleh kerana dia ada 2 huruf. So M and N. We minus M. And then we minus N. See carefully here. They're different, yeah?
You must make sure the N goes with your N, the M goes with your M. Jika ada nombor, maka what will happen? Kita kena pastikan nombor itu diselesaikan dengan nombor. See here. See carefully the numbers. The number 25 divide by 5. Mestilah tekan kalkulator boleh ataupun boleh buat dalam bentuk pecahan dulu. Lepas tu dapat jawapan. And then you see your x power 2, x power 1. Divide so it becomes minus y power 3, y power 1. Divide so it becomes minus. And then the final answer, perhatikan kat sini final answer. Dia tak ada x kuasa 1. Walaupun kita dapat 2 tolak 1, we get the answer 1. But your final answer must not have the 1. Let's look at E. 12 divide by 4. So this is the fraction. 12 divided by 4, you get 3. And then your M. Your M power 10 minus 5 minus 2. Minus 5 minus 2. Kalau nak buat sekaligus boleh. That means 12 over 4. M power 10 minus 5 minus 2. Ini boleh. So you get 3M power 3. Terus pun boleh. Tak payah buat langkah ni. Langkah ni tak payah. So kita cut short. Langkah ni tak payah, langkah ni tak payah. Tapi awak kena ada langkah ni. Okay, the last question F2. Please look at F. Okay. Negative 16 divide by 2 divide by 4. So this one, yes, you have to do it part by part. You do negative 16 divide by 2, dapat negative 8. Tengok masa tu 4 ni masih kekal kat sini lagi, dia tak ubah. And then the next step, barulah kita guna yang 4 tu. Jangan pergi buat sekaligus negative 16 divide by 2 divide by 4. Konsep ni salah. Okay, so kena buat asing-asing. Harap is clear ya. Okay, one more. The alphabet. Alphabet is P. P power 8 minus 5 minus 2. Ini boleh. This one no problem. Straight away pun boleh. Kalau nak buat asing-asing pun suka hati awak. Tapi dia dah P kat sini. So maintain lah P awak tu. Maintain. Baru ke sini. Okay, let's see some questions before we call it off for today ya. It's almost 48. Sempat lagi teacher nak ajar kat sini. Okay, jom tengok Jamboard at the same time. Okay, permudahkan setiap yang berikut. 4 power 5 divide by 4 power 4. Divide will get 4 to the power of 5 minus 4. 4 kuasa 5 tolak 4. Maka kita akan dapat jawapan 4 kuasa 1. 4 kuasa 1. As I told you, kita perlu tinggalkan 1 dan akhirnya jawapannya akan jadi 4. Ada soalan kat situ? Tak ada. Tak ada. Okay, let's look at B. Jamboard page 19. 7 to the power of 10 divide by 7 to the power of 6 divide by 7 to the power of 2. Now, what you got to do? Buat asing-asing. As I told you, kita buat langkah selamat. Kalau nak buat sekali pun boleh. 7 kuasa 10 10 tolak 6.
Tolak 2. Tolak 2. Ni sekaligus lah ya. That means 7 kuasa 2. 2. If you don't want to do that, if you want to do separately, then it got to be like this ya. 7 kuasa 10 tolak 6 bahagi dengan 7 kuasa 2. So you get 10 kuasa 4 bahagi dengan 10 pula dah. Tengok tu, teacher dah silap kat situ. 7 kuasa 4 bahagi dengan 7 kuasa 2. Then you have more steps. 4 minus 2 and the final answer 7 power 2. Okay, that's the difference kalau nak kumpul semula atau nak buat asing-asing. Up to you. Okay. Soalan D. Tak, dia bukan, dia permudahkan. Permudahkan. Okay, kita tengok C. D. Nak tengok D tak atau C. Okay, tengok C. Muka surat 20, last page. M power 8 n power 6 divide by m power 4 n. Kita ambil huruf yang sama untuk diselesaikan. M kita ambil dengan M. N kita ambil dengan N. Tak ada nombor maksudnya 1, don't forget. So what will you get? Sebut, teacher nak tulis. M kuasa 8 tolak 4. Okay. Satu lagi. N kuasa 6 tolak 1. Okay. 8 minus 4, 6 minus 1. So your final answer will be m to the power of 4. 4, n to the power of 5. 5. Okay, that is your final answer. Okay, satu lagi teacher nak buat. Yang mana yang ada masalah? Ni tak ada masalah. Ni tak ada masalah. Ni, soalan F. Okay, kita draw the line. Kita buat F. Ataupun saya clear frame dulu ya, sekejap. Okay, negative 25 h power 4 divide by 5h power 2 divide by h. Ada yang nak cuba? Amy nak cuba kat Jamboard tu? Amy? Tak ada. Yes. Would you like to give it a try? Maybe you want to try first? Okay. Mustaqim ada tapi tak respon langsung. Mustaqim, see the chat box. Please talk. You can communicate verbally. Kalau tidak, tolong tulis. Boleh type kan? Okay. Let's see. Mana kakak?
Negative 25. Okay. Divide by kuasa H kuasa 4. Half an hour. No lah. No tuition I went today. No, Why? tuition. We have BM? Okay. This one is actually negative 25 divided by 5. You get negative 5. H4 minus 2 minus 1. You will get H power 1. So power 1 tu kita takkan tulis. Kita jadikannya H sahaja. Okay, rasanya semua ni adalah sangat simple untuk anda semua. Betul tak, Dik-dik? Betul. Betul. Kecuali soalan nombor 2 ni. Soalan nombor 2 ni dia minta kamu isikan peta. Kalau nombor 3 ni dia kena cari X tambah Y. Lepas tu ada lagi indeks yang dikuasakan. Ini belum belajar. Nanti kita akan belajar minggu depan. Lepas tu kita habis bab 1. Alright? Okay. Ada soalan? Tak ada. Aduh. Saya nak tanya, what happened to everybody today? Kenapa